Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dah belajar pada ayat sebelum ini, iaitu mengenai puasa siam. Ha? Di mana orang-orang beriman telah diwajibkan ke atas mereka berpuasa. Jadi saya dah terangkan dalam pelajaran yang lepas bagaimana bermanfaat dan berfaedahnya puasa ini untuk orang-orang yang beriman. Malah kepada umat yang terdahulu pun mereka telah banyak meraih dalam berpuasa ini. Baiklah, kita sambung pada ayat yang seterusnya. Ayyaman. Ayyaman iaitu hari-hari. Ayam daripada yaum. Jadi ayyaman hari-hari. Ma'dudat dari akar kata adadah, bilangan. Jadi ma'dudat ini maksudnya dalam hari, dalam bilangan yang telah ditentukan. Okay. Fa, maka man barang siapa, kana dia itu, min dari kum, dari kamu, maridan, ini dari marid, iaitu mereka yang sakit, atau ala, atas, safarin, perjalanan. Ala ni pun boleh, walaupun di ala tapi kita boleh maksudkan maksudnya fi. Ala safarin maksudnya dalam perjalanan. Fa iddatun, iddah tadi sama dari adalah, iddatun bilangannya, maksudnya perlu ada bilangan yang sama yang tertinggal puasa tadi kerana sakit ataupun dalam perjalanan. Min dari ayam hari-hari, ukhar kemudian, ukhar maknanya kemudian atau yang datang kemudian. Wa dan ala ke atas allazina orang-orang yang yutiqun. Yutiqun ni ada dua makna. Jadi yutiqun ini ada yang mengatakan yang mempunyai kekuatan, ataupun yutiqun pun boleh dikatakan yang tidak berkemampuan. Dia boleh ada dua maknanya di sini. Hu ini, ada ahli mufassir mengatakan hu ini kembalikan kepada puasa tadi. Siapa yang pertama, makna yang pertama tadi yang tidak mampu untuk berpuasa, hu ni kata ganti kepada puasa tadi, saum tadi. Siapa yang tidak mampu untuk berpuasa, ataupun hu ni juga boleh kepada nya yang kedepannya, iaitu orang miskin. Siapa yang berkemampuan pula, boleh dua makna. Tadi tu tak mampu, yang kedua maknanya boleh mampu. Hu di sini kepada orang-orang miskin. Hu maknanya dia perlu bagi orang miskin. Nanti saya terangkan dalam tafsir nanti insya-Allah taala. Fidyatun, fidyah maksudnya fidyah itu kita bayar fidyah kalau kita tertinggal puasa. Tu'am, memberi makan, miskin, kepada seorang miskin. Fa, maka man barang siapa, tatawwa'a. Tatawwa'a ni maksudnya kita lakukan dengan penuh sedar, dengan kerelaan. Kita merasa untuk membuat yang lebih lagi. Jadi ini maksudnya tatawwa', maknanya kita lakukan dengan penuh kesedaran, dengan kemampuan, dengan kerelaan. Itu maksudnya tatawwa'. Khairan, kebaikan. Fa, maka huwa, baginya itu, dia itu, khairun adalah kebaikan, la bagi, hu nya, baginya ada kebaikan. Wa dan an, jika tasumu, kamu berpuasa. Ni saum tadi jamak fil mudhari hadir. Tasumu, kamu berpuasa, khairun adalah lebih baik, la bagi kum, kamu. In, jika, kuntum, kamu itu, ta'lamun, kamu semua mempunyai ilmu atasnya atau mengetahuinya.
Jadi kita lihat pada terjemahan yang mudah sebelum kita pergi kepada penafsiran. Ayyaman ma'dudat, iaitu hari-hari yang bilangannya telah ditentukan. Faman kana minkum maridan, dan barang siapa di antara kamu yang sakit, au ala safarin, atau ketika dalam perjalanan, faidatun, maka bilangannya, maksudnya kena gantilah bilangannya, min, dari ayamin ukhar, hari yang kemudian nanti. Mereka perlu ganti puasa itu. Kalau kita tertinggal puasa kerana sakit atau dalam keadaan musafir, kita perlu ganti puasa kita tu pada hari lain selepas Ramadan. Nanti banyak lagi penafsiran di sini. Ini kita belajar terjemahannya dahulu. Wa 'alal ladzina yutiqunahu, dan ke atas orang-orang yang tidak mampu ke atasnya, ataupun yang mampu ke atasnya. Boleh dua makna di sini. Fidyatun ta'amu miskin, maka dibayarkan fidyah dengan memberi seorang miskin makan. Faman tatawwa'a khairan, maka barang siapa yang ingin melakukan lebih kebaikan, fahuwa khairul lahu, maka baginya ada kebaikan untuknya. Wa antasumu, dan jika kamu berpuasa, khairul lakum in kuntum ta'lamun, adalah lebih baik untuk kamu jika kamu mengetahuinya. Okey, baiklah kita lihat kepada penafsiran yang ringkas. Ayyaman ma'dudat, iaitu bilangan hari yang telah ditentukan. Berapa hari kita berpuasa? Selama sebulan, 30 hari. Kadang-kadang 29 hari. Jadi ayyaman ma'dudat ini maksudnya ibadah puasa ini yang telah ditentukan hari bilangannya, iaitu dalam bulan Ramadan selama 30 hari ataupun 29 hari. Ini hari-hari yang orang-orang Islam telah diwajibkan berpuasa. Okey. Jadi ayat ini bila dikatakan ayyaman ma'dudat, maksudnya bila hari-hari dah ditentukan, maksudnya puasa ini telah diwajibkan, memang sungguh-sungguh, bukannya sunnah lagi. Sebab harinya pun telah ditentukan, masanya pun telah ditentukan. Jadi bila datang bulan Ramadan, kita orang-orang yang beriman ini diwajibkan berpuasa. Sebab ini adalah perintah dan ketentuan yang Allah Ta'ala mahukan bagi orang-orang beriman. Bagaimana yang telah saya terangkan, bagaimana puasa ini dikatakan kama kutiba alal ladzina min qablikum, telah diwajibkan ke atas orang-orang yang sebelum kamu. Orang-orang yang sebelum Islam, mereka telah meraih banyak berkat daripada puasa ini, dan mereka faham, mereka tahu bahawa puasa ini adalah satu amalan yang baik, yang berkesan untuk kita terselamat daripada dosa, menghindari daripada dosa, dan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dah saya telah terangkan panjang lebar pada pelajaran yang lepas. Jadi ayyaman ma'dudat ini menerangkan bahawa ini adalah satu kewajipan yang telah ditetapkan harinya, masanya, perlu bagi orang-orang beriman melaksanakannya. Kemudian siapa yang mendapat kelonggaran di sini? Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Dan barang siapa di antara kamu di sini orang-orang beriman. Dan orang yang beriman tadi maridan aw ala safarin, yang dalam keadaan sakit ataupun dalam keadaan musafir. Faidatun min ayyamin ukhar, maka bilangannya sama juga untuk diganti pada hari yang kemudian. Jadi untuk orang-orang yang sakit ataupun dalam keadaan musafir di sini yang terangkan dalam ayat ini, maka mereka tidak perlu berpuasa pada ayyaman ma'dudat tadi, pada bulan Ramadan itu tadi. Tetapi kalau dalam ayyaman ma'dudat tadi, dalam tempoh bulan Ramadan tadi, dia jatuh sakit ataupun dia perlu mengadakan perjalanan, maka tidak wajib untuknya berpuasa. Tapi dia perlu ganti puasa itu pada bulan lain. Selepas bulan Ramadan, dia perlu gantikan puasa itu. Tapi ini syaratnya, antara sebagaimana kita lihat ada syarat.
kalau kita nak pergi haji ada syarat dia. Antara syarat-syarat pergi haji, kita sihat, kita berkemampuan, aman. Jadi itu semua syaratnya kalau penuh kita perlu berpuasa. Perlu menunaikan ibadah haji. Sama juga kalau syaratnya lagi kalau kita ada syarat untuk solat. Kalau kita syaratnya kalau kita tak boleh berdiri, kita duduk. Kalau tak boleh duduk, kita baring. Tak boleh baring dengan mata, tak boleh dengan mata dengan hati. Itu syarat untuk solat. Jadi untuk puasa pun ada syarat dia. Ini antara syaratnya. Dan kalau kita sakit, kalau kita tidak dalam perjalanan, itu kita tak perlu berpuasa. Nanti kita boleh terangkan lebih lanjut lagi kalau siapa yang ingin tanyakan. Sebenarnya sebab tu saya sengajakan bawa pelajaran ni pada hari ini berasingan daripada ayat yang lepas kerana akan timbul banyak soalan daripada maridan atau ala safarin ini. Dan saya yakin akan banyak soalan nanti. Tapi kita tinggalkan dahulu, kita lihat pada ayat yang seterusnya. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan ke atas orang-orang, saya dah terangkan tadi sini, yang ada dua makna di sini. Yang tidak mampu berpuasa tadi, maka untuknya dia perlu membayar fidyah dengan memberi seorang miskin makan. Kemudian maksudnya juga ke atas orang-orang yang berkemampuan, maka untuknya dia mampu, kemampuan untuknya hari lain dia mampu untuk gantikan puasa tu. Berapa hari yang dia tinggal kerana sakit tadi ke atau dalam keadaan musafir pun, kalau dia mampu, dia perlu berpuasa dan pada masa yang sama kan, dia boleh bayar fidyah. Tadi satu, dia tak mampu untuk berpuasa. Kalau dia tak mampu berpuasa, dia kena bayar fidyah dengan memberi seorang miskin makan. Lihatlah berapa hari kalau 2 hari 2 orang miskin, 3 hari 3 orang miskin. Berapa hari yang ditinggal dia perlu bayar fidyah untuk memberikan orang miskin makan. Tapi kalau mereka yang mampu, di hari lain diganti, dia ganti puasanya juga dan dia pun boleh untuk membayar fidyah. Jadi inilah amalan yang pernah dilakukan oleh Hazrat Masih Maud alaihissalam. Dan itu juga adalah keyakinan kita bahawa itulah yang terbaik sebenarnya. Kalau katalah kita dalam sepanjang bulan Ramadan itu ada hari-hari yang kita sakit dan kita tak mampu untuk berpuasa pada hari itu, ataupun kita dalam perjalanan dan kita tak berpuasa pada hari itu, kemudian di hari yang lain kita berpuasa, gantikan puasa itu dan pada masa yang sama kita membayar fidyah. Ini yang digalakkan oleh Hazrat Masih Maud alaihissalam. Kalau katalah kita dah tertinggal puasa, kita ganti puasa itu, ganti puasa yang tertinggal itu pada masa yang sama, kita perlu membayar fidyah. Itu galakan daripada Hazrat Masih Maud alaihissalam. Tapi kalau siapa yang tak mampu, itu lain cerita. Kalau yang tak mampu itu dah tidak ada persoalan lagi kalau siapa-siapa yang tidak mampu. Okey? Tapi kalau dia puasa, dia tak perlu bayar fidyah. Tapi kalau dia berpuasa sambil nak ganti dengan bayar fidyah pun digalakkan juga. Okey? Di sini seterusnya ayatnya, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu. Dan barang siapa yang dengan rela hati, dengan kerelaan, kesanggupan untuk melakukan lebih lagi, melakukan kebaikan tu lebih lagi, fahuwa khairul lahu, maka adalah kebaikan itu akan kembali untuknya. Tadi dikatakan di sini kita perlu beri makan seorang miskin. Tapi kalau kita mampu atau kita mau lebih lagi daripada bagi satu, kita nak bagi 2 orang miskin makan atau kita nak bagi 3 orang miskin makan, itu pun boleh dibenarkan. Ini dikatakan fahuwa khairul lakum, maka ianya adalah baik untuknya kalau dia nak berikan lebih. Jadi ini pun nanti kita boleh kembangkan. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan jika kamu berpuasa itu adalah lebih baik untuk kamu jika kamu mengetahuinya. Jadi di sini sebenarnya ada kalangan orang-orang yang banyak berikan alasan.
tidak mahu berpuasa. Saya dah terangkan dalam pelajaran yang lepas bahawa betapa ruginya orang-orang yang mencari alasan tidak mahu berpuasa. Sedangkan puasa ini diyakini sangat berfaedah, bermanfaat untuk kita. Sebab orang-orang yang terdahulu pun telah meraihnya dan mereka pun sanggup berpuasa mengikut cara dan amalan mereka yang saya dah terangkan sebelum ini. Kalau kita lihat orang-orang yang terdulu pun berusaha untuk meraih keberkatan daripada puasa ini, amat rugilah orang-orang yang mencari alasan supaya tidak mahu berpuasa. Alasan dia pelbagailah, kerana sakit. Ada orang yang mengatakan dia sakit, jadi dia tidak mahu berpuasa. Jadi sakit ini memang Al-Quran sebutkan sakit tak boleh berpuasa, tapi ada juga antara sakit yang kita boleh tahan, kita mampu untuk berpuasa. Sebab ada juga orang yang kalau kita dapatkan sertifikat daripada doktor yang diterangkan oleh Hazrat Muslim dalam Tafsir Kabir, walaupun dia katakan kita dapat sertifikat daripada doktor mengatakan kita tak mampu berpuasa, tetapi sebenarnya dalam diri kita mampu untuk berpuasa. Tapi kita tinggalkan puasa itu. Kerana dengan sertifikat itu. Dan alangkah baiknya katanya, kalau kita, walaupun kita ada sertifikat kita tak mampu berpuasa, tapi kalau kita mengetahui kita mampu untuk berpuasa, dan kalau kita berusaha untuk berpuasa, jadi sertifikat itu pun tak jalan, tak perlu sebenarnya. Itu Hazrat Muslim menggalakkan, beliau sangat menggalakkan untuk kita berpuasa. Ini sebagaimana yang saya katakan tadi, ini ruang masih banyak untuk kita bicarakan, untuk kita tanyakan nanti. Tapi yang jelas di sini, kalau kita betul-betul sakit, okay, it's alright, kita tak perlu puasa. Tapi kalau kita sakit sikit, contohlah sakit telinga saja, yang tak memudaratkan kita, kita masih boleh berpuasa. Ataupun kita kata kita ada luka sikit dekat lutut ke, itu pun sakit juga, tapi tidaklah mengganggu puasa kita. Jadi sakit-sakit yang seperti ini, sikit-sikit ini, kita sebenarnya masih boleh berpuasa. Walaupun penyakit di sini tak diterangkan jelas sama ada sakit kecil ke, sakit besar ke, tapi secara general saja, maridan, secara general atau kita sakit. Tetapi sungguh pun demikian, tapi kita masih boleh merasakan, kita boleh memahami keadaan diri kita, sama ada kita mampu untuk berpuasa ataupun tidak. Tapi janganlah kita berusaha untuk mengelak daripada berpuasa, sebab ayat ini yang terangkan, ini saya nak tekankan di sini. Wa antasumu khairul lakum. Jika kamu berpuasa, itu adalah lebih baik untuk kamu jika kamu mengetahui. Ini Allah Ta'ala dah beritahukan bahawa amalan berpuasa ini memang sangat baik. Saya dah terangkan panjang lebar sebelum ini. Kalau beri orang miskin makan, saya rasa ramai di antara kita mampu untuk beri bayar fidyah tadi. RM7 katalah kita bayar fidyah untuk satu hari. Kalau kata sebulan berapa, memang kita mampu boleh bayar. Tapi berkat daripada puasa ini yang banyak kita boleh meraih keberkatan, sehingga kan para anbiya pun dahulu melakukannya sampai 40 hari, 40 malam berpuasa. Nabi Muhammad SAW sendiri selama sebulan berpuasa. Jadi kalau kita mengaku kita mencintai Islam, mencintai Rasulullah SAW, maka kita harus berusaha untuk mencontohi Rasulullah SAW berpuasa selama sebulan dalam bulan Ramadan. Jangan kita berusaha untuk mencari alasan. Kalau betul alasan kita itu, kita tak perlu puasa, tapi kita puasa pada hari yang lain. Sama juga, tadi sakit, di sini juga ala safarin. Kalau kita dalam perjalanan, perjalanan itu pun tak diterangkan di sini, secara general saja, dalam perjalanan. Tidak diterangkan berapa kilometer. Jadi ada juga orang-orang ahli fiqah mengatakan bahawa ditetapkan dalam 70 km zaman itu. Ada yang katakan 90 km zaman itu. Tapi zaman sekarang ini dengan ada highway, ada kemudahan,
Kadang-kadang 70 km tu sekejap saja. Kita pergi pagi, petang, tengah hari pun dah boleh balik. Jadi ini antaranya, kita lihat perjalanan tu macam mana pula. Kalau katalah perjalanan itu kita pergi, ini dalam fiqh Ahmadiyah, kan diterangkan, perjalanan tu kalau katalah kita pergi dan kita tak sempat balik, itu perjalanan. Dan kita tak perlu puasa. Tapi kalau sekadar perjalanan, kita pergi dan kita boleh balik dalam 1 jam, 2 jam kita masih sempat balik, dan itu tidak termasuk dalam perjalanan. Maksudnya kita perlu berpuasa. Contohlah kalau saya di Ceras, saya nak pergi belanja dekat Chowkit. Saya boleh pergi pukul 11, pukul 12 dah balik. Itu pun satu perjalanan juga, tapi itu tak memudaratkan puasa. Maknanya saya perlu berpuasa. Tetapi kalau saya mengadakan perjalanan jauh ke Singapura ke Indonesia ke UK jadi perjalanan yang seperti ini kita tidak boleh berpuasa. Jadi menurut Hazrat Masih Maud SAW lagi, siapa yang berpuasa apabila dia menghadapi keadaan ini, keadaan sakit ataupun dalam perjalanan, dan dia berpuasa, itu bermakna dia telah melanggar perintah Allah SWT dalam ayat ini. Dalam ayat ini melarang kita meninggalkan puasa kecuali kalau kita sakit ataupun dalam keadaan perjalanan. Okey, saya harap ini dahulu. Nanti masih ada ruang lagi untuk kita tanyakan ini pada sesi soal jawab nanti. Okey, kita lihat ayat yang seterusnya. Wa 'alal ladzina yutiqunahu sudah kan? Sorry. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inilah banyak sebenarnya berkat daripada berpuasa. Kalau kita mengamalkannya, Allah Taala dah nyatakan di sini. Wa antasumu, jika kamu berpuasa, khairul lakum, baik untuk kamu, in kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahuinya. Jadi kita semua yang dah pengalaman bagaimana nikmat dan seronoknya kita mengamalkan ibadah puasa. Kerana apa? Dalam bulan Ramadan itu bukan saja kita menahan lapar dan dahaga, kita bebas daripada dosa-dosa. Kita tak mahu lagi melakukan dosa-dosa. Kita terpelihara daripada dosa-dosa. Itulah yang disebutkan oleh Rasulullah SAW di dalam bulan Ramadan itu nanti syaitan-syaitan akan dibelenggu. Maksudnya syaitan-syaitan dibelenggu, ini istilah, maksudnya perkara-perkara buruk banyak yang kita halang daripada berlaku untuk orang-orang yang beriman. Walaupun dalam bulan puasa ada juga orang berperang, ada juga orang bergaduh, ada juga orang berbunuhan. Itu maksudnya mereka tidak dapat meraih keberkatan daripada puasa tadi. Tapi kalau dia benar-benar meraih keberkatan daripada berpuasa, dia dapat menghindari daripada banyak dosa-dosa. Kemudian bukan saja kita dapat menghindarikan diri kita daripada dosa dan peluang untuk melakukan kebaikan, peluang untuk kita menambah ilmu pengetahuan, peluang untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, peluang itu untuk meraih kasyaf atau meraih mimpi-mimpi yang benar, itu terbuka luas dalam bulan suci Ramadan. Kemudian puasa itu juga sendiri baik untuk kesihatan kita. Kan, bukan saja untuk rohani kita, malah untuk jasmani kita. Dan para doktor, para ahli sains pun mengakui bahawa amalan puasa ini itu ibarat macam kereta kita overhaul, kita servis dia. Jadi itu banyak membuang toksik-toksik dalam badan kita supaya kita kembali cergas, sihat selepas berpuasa. Dan tadi saya dah terangkan banyak sebenarnya kelebihan dia. Yang pertama tadi, kita terhindar daripada dosa. Kemudian yang kedua, kita dapat melakukan banyak kebaikan. Yang ketiga, tubuh badan kita pun akan menjadi sihat. Jadi orang-orang yang beriman itu bukan saja sihat rohani saja, digalakkan juga orang-orang yang beriman tu mempunyai kesihatan rohani dan jasmani. Jadi inilah peluang untuk kita meraih banyak keberkatan dunia dan akhirat kalau kita berpuasa. Jadi saya sengajakan tinggalkan di sini
untuk kita lebih banyak berbincang, lebih banyak bertanyakan soalan nanti. Kalau saya mampu, saya akan jawab nanti. Untuk ayat yang seterusnya kita akan sambung pada pelajaran yang akan datang. Sebab ayat ini pun panjang juga dan penafsirannya pun panjang juga. Tapi kita selesaikan di sini dahulu. Di mana ada yang kurang faham, kurang jelas, boleh tanyakan. Dan saya harap ada yang akan bertanya nanti sebab masih banyak lagi persoalan yang ada di sini dalam kita menjalani ibadah puasa dan banyak persoalan-persoalan timbul ketika menjalani ibadah puasa itu. Terutama mengenai sakit, mengenai perjalanan, kemudian mengenai fidyah dan mengenai kesihatan dan sebagainya. Silakan nanti. Untuk hari ini, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.